Oke okay guys, tapau guys, tapau nasi kandar tadi guys. ABC One, nasi kandar ABC One Bistro. Oke, okay. Yuk. Apa nih? Teh tarik. Oke, okay. Tengok guys. Kita unboxing dia malam-malam nih guys. Unboxing ya. Oke. Okay. Gimana rupanya? Unboxing nasi kandar baby metal nama dia nih guys. Oke, okay. Ini rupanya guys, nasi kandar harga pun oke, okay. RM14.20 boleh lah, boleh. Masakan mahal tidak, masakan murah pun tidak sangat. Saya ambil ada telur, ada sayur. Ayam, paha ayam. Oke, okay. Kita menjamu selera guys. Jangan main makai bro. Ha. Oke okay, guys, kita makan guys. Nasi kandar ABC Bistro. Kita coba. Kan guys, tadi pergi konser Baby Metal. Bring me the horizon. Panjang nama BMTH. Kan. Kenapa makan guys? Sebab tadi petang tak makan. Paling last makan tadi pukul di nasi lemak farm village park SS 21. So itu tadi yang paling last lah makan. Lepas tu pergi konser terus tak makan. Minum air saja tadi. Minum air, sirap limau. Lepas tu Dengan tiga botol 100 plus. Kan. Guys, memang menyenangkan. Dan Yoki pun bertahan tadi. Boleh tengok di video konsert. Yap. Pas makannya baru perut senang. Baru senang juga nak tidur. Kalau perut kosong susah nak tidur. Kelo guys. Nice. Yap. Memang sedap. Malam-malam ada sayur lagi. Itu yang seronok. Kalau ke Semenanjung, kalau ke Semenanjung Malaysia, sebab makanan dia banyak, banyak choice. Itu saya suka. Nak yang masakan Melayu ada, nak yang masakan Cina ada, banyak sedap lagi.
yang menunya sedap. So kami Sarawak, kalau datang ke Semenanjung memang mostly makan makan dan durian. Kalian okay guys, macam terlampau kenyang guys, macam terlampau kenyang, mungkin tak habis lah saya punya apa namanya, tak habis lah saya punya nasi kandar ni. Kenyang sangat. Saya kasih settle ayam, lepas tu cukup lah. Yummy. Telur. Almost habis guys, tak lama lagi habis. Okay guys, cukup di sini lah guys. Pas ni nak kemas, nak santai-santai, relax, just telefon, pas tu tidur. Satu hari jalan berbaris panjang, capek. Okay guys, sudah kemas bungkus nasi kandar tadi, sudah buang. So, kita perkena sirap limau ikat tepi. Manis. Sedap. Abaikan guys yang belakang sana guys. Jamban. Saya pun lupa tadi. Pas saya tengok video tadi, baru saya tengok, dah nampak mangkok jamban. Sorry viewers, tengok jamban sana tu. Sedap. Okay guys, jumpa lagi di next video, next makan-makan, next jalan-jalan. Nyamai makai bro, dan makai pulai bro. Okay, see you. Like, share, subscribe. Jangan makan bro.